Assalamualaikum dan selamat pagi. Alright, so hari ni we continue our discussion on our previous lesson, which is about mutation, but for the subtopic of chromosomal number alteration. Okay. So untuk ini chromosomal number alteration terbagi kepada dua, aneuploidy dan juga euploidy ataupun polyploidy. And apa itu aneuploidy adalah abnormal condition where one or more chromosome from a normal set of chromosome are missing or present. Maksudnya an individual which is normal, they have 2N. Tapi kalau dia undergo mutation dan aneuploidy berlaku, maksudnya dia akan jadi 2N plus 1, 2N plus 2 extra 2 chromosome ataupun dia akan less 1 chromosome ataupun less 2 chromosome. Okay, so dia kurang atau lebih daripada set kromosom yang normal which is diploid tu. Okay, dan dia berlaku, kenapa boleh jadi extra ni? Sebab dia berlaku fail to segregate because the homologous chromosome fail to segregate. Segregate tu maksudnya separate. Okay, so dia berlakunya non-disjunction lah. Okay, and bila berlakunya ini adalah waktu cell division, mitosis ataupun meiosis, which is can happen in meiosis 1 ataupun meiosis 2. Okey, bila berlakunya non-disjunction ini, gametes yang terhasil akan either tak ada kromosom ataupun ada extra satu kromosom. Okay, so kalau kamu nampak gambar ini adalah individu yang normal. Okay, it has ni kromosom set nombor 21. Set 21 ada 2 kromosom. Okay, so bila berlakunya meiosis, dia akan divide. Okay, macam biasa meiosis 1 normal. Dan bila meiosis 2, dia berlakunya non-disjunction, menyebabkan yang kromosom yang warna biru ni fail to separate. So, the gametes yang hasil daripada separation of the meiosis 2 ni, akan satu ada extra satu kromosom dan satu lagi tak ada langsung kromosom di situ. Okay. Kalau yang the normal punya disjunction akan ada satu gamete, satu kromosom, satu gamete, satu kromosom. Okay. So, when these gametes yang terhasil itu fuse dengan normal gametes, which is yang satu gamete ada satu kromosom, yang zygote akan terhasil akan ada odd number of kromosom. Okay, so contohnya macam ni lah, this is a normal gamete yang ada satu kromosom dalamnya. Bila dia fuse with another gamete yang ada satu kromosom juga, dia akan jadi zygote yang ada dua kromosom dalamnya. Okay, tapi bila berlakunya non-disjunction, okay, so gamete yang ada extra satu kromosom ni, bila dia fuse dengan kromosom ataupun gamete yang ada satu kromosom yang normal tadi tu, dia akan dapat extra satu kromosom. Jadinya zygote tu akan jadi 3 kromosom dalam satu zygote, dalam satu bulatan ni. Manakala for this gamete yang kosong gametenya dalam tu, sebab satu dah pergi sini kan. So when this gamete fuse with a normal gamete yang ada satu kromosom dalamnya, dia akan jadi satu je lah, zygote tu akan ada satu. So that is odd number of chromosome. Ayat tu lah maksud ayat tu. Okay, zygote contains chromosome number that are less than the usual diploid chromosome number. Okay, ataupun kurang daripada 2N, dia akan fail to develop sebab dia kekurangan ciri-ciri yang dalam DNA itu. Okay. Manakala zygote yang ada extra kromosom, dia ada terlebih pula kromosom, dia ada kemungkinan, ada chance untuk dia develop. Okay. So, apa itu non-disjunction? Kan tadi saya cakap, the aneuploidy can occur in meiosis 1 ataupun meiosis 2 due to non-disjunction of chromosome. Maksudnya dia tak separate. Okay, so ini kalau kamu nampak dalam gambar ini, meiosis 1 dia berlakunya non-disjunction. Okay, meiosis di mana meiosis 1 non-disjunction dia adalah the failure of the homologous chromosome to separate. Okay, kalau yang ini, ni. So, kalau ini meiosis 1, the failure of the homologous chromosome to separate. Nampak ni? Dua-dua tertarik ke belah kutub sini. Dan juga, aneuploidy ni boleh berlaku juga bila meiosis 2, which is the failure of the sister chromatid to separate. So, kalau kamu nampak sini, yang sepatutnya sister chromatid dia separate macam ni lah. Tapi, both of the sister chromatid goes to one side.
Okay, so bila gamit yang terhasil pun akan jadi extra kat sini lah. That's why gamit dia N plus 1 extra. Okay. Kalau yang ini pula, yang belah sini pula N minus 1 sebab dia kurang. Yang 1 tu dah pergi sebelah sini. Okay. Kalau yang ni normal lah, yang sepatutnya kita dapat yang normal punya individu. Satu gamit which is N ada 2 kromosom di situ. Satu gamit ada N, 2 kromosom di situ. Okay, so ini adalah sama juga. Ni extra 1 dan ini juga extra 1 dan ini less 1. Ni pun less 1. Okay. So, bila zygote tu terbentuk, contoh-contoh individu yang develop adalah ataupun penyakit yang develop adalah trisomy 21 ataupun yang normal punya ataupun common name adalah Down syndrome lah. Okay, kenapa dia trisomy 21? Sebab pada set kromosom yang ke-21, sebab ingat saya cakap hari tu kan satu individu yang normal dia ada 23 set kromosom. Satu set tu ada 2 kromosom sepatutnya yang normal lah macam ini. Tapi bila berlakunya aneuploidy, set pada 21 ni dia ada extra 1 kromosom. Okay, jadi 47 lah total. Kalau normal 46. Okay. So dia jadi 2N plus 1. Okay. So apa itu simptom-simptomnya? So these are the symptoms: growth failure, mental retardation, reduced resistance to disease, slanting eyes, semua ni lah. Okay. So ini adalah abnormalities ataupun penyakit yang berlaku apabila aneuploidy berlakulah, terjadi. Another example of abnormalities that occurs due to aneuploidy adalah monosomy 21. Okay. Kalau tadi dia adalah trisomy 3. Okay, trisomy 21. Yang ini monosomy 21. So kamu boleh teka tak? 21 tu set pada 21 kan? Okay. Yang monosomy ni maksudnya apa? Maksudnya satu set yang pada 21 set ni ada satu kromosom sahaja. Yang sepatutnya ada 2 kromosom pada set 21, dia jadi satu sahaja. Sebab tu nama dia monosomy. Okay. So total semua kromosom dia dalam 23 set itu hanyalah 46 sahaja. 45 sorry. Tolak 1 lah kan. So the embryo containing less than the diploid number usually fail to develop. Okay, so we just say ataupun we just state that the name of the disease is monosomy 21 lah. So it's a rare disease. So similar to the Down syndrome. Ni lah dia punya symptoms and effects. Okay, the next cabang, okay, chromosomal number alteration ni adalah euploidy ataupun polyploidy. Tadi aneuploidy yang ni euploidy. So it's a intro dia lah. Okay, so ploidy tu apa? So ploidy ni you patut tahu yang dia adalah set of chromosome in one organism. Okay, so kalau normal organism, dia adalah 2N, diploid. Okay, 2N. Okay, kalau normal gamete, ploidy dia adalah haploid. Macam tu, which is N sahajalah. Okay, saya ulang, individu that have a normal punya set of chromosome, dia punya ploidy number is 2N, diploid. Dan bila dia, dia punya chromosome number is 46 lah. Okay. While for its gamete, yang normal punya gamete, it should be haploid. Okay, haploid dan dia punya chromosome is 23. Okay, keep that in mind. Okay, so when euploidy occurs, when an organism has one or more than one complete set of chromosome. Yang ini, for example yang inilah. One set, N, haploid, gamete lah normal. Two set, 2N, diploid, normal. Tapi bila berlakunya euploidy, dia akan jadi 2 sets with another extra set. Okay, kalau another extra set, dia jadi 3N. Kalau another extra 2 set, dia akan jadi 4N. Dan seterusnya lah. So, ini dinamakan sebagai polyploidy. So, dalam gambar ni dah tunjuk, kalau haploid macam ni, satu kromosom saja dekat gamete tu. Yang diploid ada 2 kromosom. Setiap homologous kromosom ada 2. Yang triploid ni pun ada 3 pula dan tetraploid dah ada 4 lah dan seterusnya. Okay. So basically yang untuk euploidy ni dia tambah satu set, one whole set kepada set yang dah ada. Macam itulah. The condition of organism having more than 2 sets of chromosome. Lebih daripada 2N, which is 3N, 4N, 5N lah. Okay. An increase in the whole set. Nampak? Whole set of chromosomes.
So, dia boleh berlaku pada dua spesies lah, which is autopolyploidy, iaitu polyploidy yang berlaku pada same species. Okay. Allopolyploidy ni dia berlaku pada different species. So kamu ingat same, auto lah, automatic dia akan sebab dia kenal spesies yang sama, so dia automatic akan mengganda. Okay. Kalau yang different species ni pula, dia adalah allopolyploidy dan dia mesti berlaku melalui hybridization. Okay. Sekejap, sebelum kita masuk ni, saya nak ingat balik kalau yang tadi aneuploidy, dia adalah tambah satu atau dua kromosom ataupun tolak satu atau dua kromosom pada set yang dah ada. 2n tambah 1, 2n tambah 2. Ataupun tolak 2n tolak 1, 2n minus 2. Okay, that one is aneuploidy. Satu kromosom atau dua kromosom saja ditambah atau ditolak. While for euploidy ni, it adds a whole set of kromosom ke dalam diploid ataupun set yang dah ada. Contohnya 2n tambah dengan 1n lagi jadi 3n lah. Okay, dia tambah 23 lagi kromosom dalam 46 yang dah ada. Okay, so individu yang 46 normal, dia akan tambah lagi 23 N tu. Jadi 3N lah. Dan kalau dia 4N, so 46 tambahkan dengan lagi 46 lagi. Okay, so that one is tetraploid lah. Okay. So kita tengok juga apa beza antara autopolyploidy dengan allopolyploidy. Okay, so basically lah yang autopolyploidy, inducing autopolyploidy, we use colchicine lah. Okay, so colchicine ni, if you still remember, dia adalah mutagen, which is chemical mutagens yang digunakan untuk mengelakkan daripada spindle fiber terbentuk. Okay, so once spindle fiber cannot be formed, of course, there's nothing to pull the chromosome ataupun to pull the sister chromatid away from each other lah, separate from each other to opposite pole. Dalam, kalau kamu, you have to remember in the cell division. Okay. So when there is nothing to pull the chromosomes to the opposite poles, so both of the chromosome will go to one side. Dia akan gerak ke satu arah lah. Sebab tu dia ada extra. Okay, so semua ke sana. Yeah. And allopolyploidy ni pula is species hybridization lah. Maksudnya dia have to undergo hybridization. Di mana dia adalah between two different species. Contohnya macam ni lah, species A dikahwinkan dengan species B. So bila fertilization berlaku, dia akan produce hybrid. Okay, hybrid tu adalah cantuman antara dua species yang berbeza lah. Okay, kalau yang normal, kalau macam kita tak adalah hybrid sebab kita human dengan human. Kalau yang ni species A dengan species B, dia katakan anak dia adalah hybrid. Okay, so dia akan carry two sets of chromosome A dengan B. Okay, sebab parent dia A dengan B. Right? So the hybrid maksudnya refer pada anak ni lah. The hybrid is sterile. Sterile tu maksudnya infertile. So maksudnya mandul lah. Because A is not homologous to B. So homologous tu maksudnya the same size. So ingat maksudnya kalau different species ni, automatically dia punya kromosom akan berlainan size dengan species yang lain. So bila dia nak membentuk gamit, ingat tak masa prophase 1, metaphase 1 tu semua kan, dia kena undergo synapsis, so kena sama dengan homologous kromosom dia lah, setara. Tapi because dia spesies yang berlainan, so dia ada kromosom yang tak sama size lah. So it is non-homologous. Okay. So dia tak boleh nak hasilkan gamit sebab tu dia sterile, sebab tu dia mandul. Okay. Macam ni lah contohnya. So spesies A ada 14 kromosom, spesies B ada 14 kromosom. So bila kita keluarkan gamit dia, yang A ni sepatutnya 7 lah. Yang B ni 7. Okay. 7 kromosom, sorry. So bila yang A dengan B ni gamit ni fertilize, dia akan jadi AB. So kita tambahkanlah 7 dengan 7 tu. So, jadilah 14. Tapi 14 ni kromosom dia adalah not homologous. Tak sama size. Okay, sebab tu dia jadi hybrid yang sterile. Okay, so kita kena undergo proses replication ataupun spontaneous ataupun induce. So bila kromosom yang tak homologous tadi tu, dia undergo replication ataupun secara spontan ataupun induce lah. So dia akan ada yang sama dengan dia. So saya ulang yang hybrid sterile ini, dia tak ada kromosom yang sama size. Dia seorang-seorang, satu pendek, satu panjang. Contoh macam ni. Okay.
So bila dia undergo replication, yang pendek ni akan double. Sudah ada pasangan dah. Yang panjang ni akan double. Sudah ada pasangan. So now bila dah ada pasangan, so automatically that individu akan jadi fertile lah. So dia boleh menghasilkan gamit. So that's why, nampak kalau sini AA, AB je. Yang ini AA, BB sebab dah ada homologous kromosomnya. So yang ini kromosom dah mengganda lah sebab dia dah jadi dua-dua kan, mengganda tadi tu. So automatically the individual will become fertile. Okay, so fertile tetraploid. Okay, so yang ini, sekejap. Okay. So maksudnya gamit bila fertile dia akan hasilkan AB, gamit dia. Dan gamit dia adalah 14 lah, 14 kromosom. Thank you.